Oke. Sampai kita tunggu. Nih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada semua kawan-kawan yang menonton video live saya pada kali ini. Saya ni nak set masa tarikh semua tu saya memang tak sempat lah. Jadi di mana waktu saya ke lapangan, saya akan live lah. Siapa tiba-tiba dan sebagainya. Kalau hampa ni hampa buatlah see first kalau hampa nak tengok video live yang saya buat lah. Saya memang saya tak boleh nak set masa lah. Saya minta maaf lah untuk hal yang terjadi ini. Okay, so hari ini saya nak berkongsi sedikit pendapat saya berkenaan dengan situasi hubungan etnik di antara masyarakat Cina dengan Melayu lah. Okay, yang pertama sekali, dalam sehari dua ni saya banyak berkongsi tentang beberapa petikan yang mengaitkan sejarah orang Melayu dengan kongsi gelap Cina. Tapi banyak lagi sebenarnya yang belum lagi dikaji dan dikupas oleh sejarawan ataupun pengkaji-pengkaji tempatan, terutamanya orang Melayu sendiri, untuk melihat sejauh mana hubungan di antara orang Melayu dengan orang Cina ini berlangsung. Kebiasaannya, kajian-kajian dibuat berdasarkan kepada isu-isu ataupun topik semasa apabila berlaku pergeseran di antara orang-orang Melayu dan orang Cina. Antaranya yang paling besar dan selalu disebut ialah tragedi 13 Mei 1969. Banyak pendapat dan pandangan telah dilontarkan oleh kedua-dua belah pihak berkenaan dengan isu ini. Tapi daripada satu situasi ataupun satu sudut pandang yang lain, yang jarang dibincangkan ialah bagaimana politik kaum Cina ini mempengaruhi keputusan-keputusan yang dibuat oleh kerajaan yang dipimpin oleh orang Melayu. Ini satu perkara yang sangat jarang dikaji oleh orang Melayu dan begitu menarik minat kaum ataupun masyarakat Cina bagi melihat sejauh mana peranan dan kebolehan mereka dalam mempengaruhi orang kuasa politik orang Melayu. Okey. Pertama sekali, kepada kawan-kawan yang nak dapatkan buku saya, buku ini saya dah tulis lama dah dan ini memang atas permintaan lah saya cetak hari itu. Jadi buku saya yang pertama ini, Tanah Baru Negara Selatan ni, saya tulis tahun 2015 dan sudah mengalami beberapa penambahbaikan, terutama sekali daripada segi ejaan dan sebagainya lah. Cuma disebabkan mungkin saya dah ada page, jadi ramai kawan-kawan minta lah. Dan orang kata apa, yang mana like saya punya page ni, minta supaya saya cetak lah. Dan pernah saya suarakan bahawa cetakan yang saya buat hari itu adalah yang terakhir lah. Dan saya tidak akan lagi mencetak buku ini kerana saya tidak mahu benda ataupun penulisan saya ini menjadi satu orang apa, mudah-mudah dapat. Dia kena ajak susah baru dia menghargai. Kebiasaannya begitulah dalam menuntut ilmu. Okey. Di dalam buku saya ini, pernah saya menulis tentang apakah yang patut orang Melayu tahu dengan situasi politik semasa di antara orang Melayu dengan orang Cina. Tapi pada umumnya, saya menyentuh secara asas apakah ataupun siapakah kaum Cina di Malaysia terutamanya lah. Buku ini bukanlah bersifat rasis, tetapi saya lebih kepada pemurnian di antara orang Melayu dengan orang Cina supaya kedua-duanya saling faham memahami. Dan untuk pengetahuan semua, kebanyakan sejarawan-sejarawan ataupun pengkaji-pengkaji sejarah Melayu terdiri juga daripada orang-orang Cina. Tetapi malangnya, tidak ada lagi, belum kita ketemui lagi pengkaji daripada kaum Melayu yang mengkaji tentang sosiopolitik masyarakat Cina dan sosio budaya masyarakat Cina itu sendirilah. Setakat ni belum ada lah. Saya belum jumpa lagi orang yang menulis lah. Buku harga RM40 siap pos. Okey,
Ini adalah satu kerugian kepada kita orang Melayu disebabkan kita selalu bercakap tentang istilah ketuanan Melayu dan kita selalu bercakap tentang kita ditekan dan ditindas. Tetapi kerana ketidakfahaman kita kepada sejarah yang berlaku di sekeliling kita menyebabkan kita sentiasa tertipu dengan manifesto-manifesto politik yang berlaku di negara ini sejak zaman berzaman. Okey. Ingin saya sentuh sikit sejarah berkenaan dengan hubungan kaum Cina dan Melayu ini bukanlah berlaku sekadar zaman Perang Dunia Kedua sampailah kemerdekaan ataupun sampai ke zaman Riot 1969, tetapi ia berlangsung dengan begitu lama dan ada penulisan-penulisan ataupun kajian-kajian dibuat sudah berlaku hubungan di antara orang Cina dengan orang Melayu sejak zaman Melaka. Ini memang biasa orang quote lah. Tetapi ketika saya menulis ya, mengkaji ataupun menukilkan, walaupun tidaklah buku ini bukanlah satu buku yang boleh dikatakan sebagai empirical, sebagai data yang boleh digunapakai sepenuhnya. Tetapi apa yang saya ketemui ialah kedatangan Cheng Ho yang pertama, kedatangan Cheng Ho ke Melaka bukanlah sekadar semata-mata hendak menolong para mesuara ataupun dijemput oleh para mesuara, tetapi tujuan asal dia ialah untuk mencari seorang ketua Kongsi Gelap Cina yang lari ke Palembang. Daripada situ barulah mereka start cari siapakah pewaris Sriwijaya, sebab dalam rekod Cina memang ada disebut tentang satu kerajaan Melayu yang duduknya di Selat Melaka. Dan disebabkan itulah Cheng Ho telah bersetuju untuk membantu ataupun memperkuatkan Melaka. Tapi tujuan asal dia bukanlah datang untuk melawat Melaka, tetapi lebih kepada hendak menangkap pesalah-pesalah Cina yang lari ke sebarang laut. Okey. Seterusnya, apabila zaman berubah, kita tidak mempunyai banyak data, kita tidak mempunyai banyak kajian berkenaan diaspora kaum Cina. Jadi kita kehilangan sejarah lebih kurang kita ambillah 300 tahun. Sampailah kepada peristiwa Perang Kedah Siam pada tahun 1821. Kalau tuan-tuan nak tahu, buku saya yang pertama ini ada kaitan dengan buku yang kedua saya. Bukan saja-saja saya tulislah. Dan buku ketiga juga ada kaitan. Sebenarnya saya nak tulis buku ala-ala Tamat Jalis ataupun cerita Harry Potter, tapi dalam bentuk sejarah lah. Maknanya setiap kajian itu kita pecahkan tetapi mempunyai perkaitan di antara satu sama lain. Itu tujuan saya lah. Pada zaman 1821, ketika berlakunya Perang Kedah Siam, setelah saya mengambil masa lebih kurang 3 tahun. Sebenarnya masa saya terbit buku yang pertama tu, Gajah Putih di Bumi Geroda pada tahun 2016. Saya juga buat dua perkara lah, maksud saya. Semasa saya menulis buku Naga Selatan, saya juga mengumpul bahan-bahan berkenaan dengan Perang Kedah Siam. Dan apa yang saya temui yang membuatkan saya tertarik untuk mengkaji Perang Kedah Siam ialah apabila disebut tentang Tengku Muhammad Sa'ad telah menjahit sepasang Cina dan di dalam perut rebau dan dibiarkan di tengah panas. Dan benda inilah yang menarik perhatian saya dan saya menjadi tertanya-tanya kenapa ada campur tangan kaum Cina di dalam Perang Kedah Siam. Dan sepanjang 3 tahun setengah, apabila saya melihat kepada satu sudut ini, maka sedarlah saya dan mungkin kawan-kawan yang pernah baca buku saya sedar bahawa kita sebenarnya tidak boleh lari daripada kaum Cina. Sebab ia bukan sekadar percaturan yang dibuat oleh British, tetapi sememangnya ia adalah satu hubungan secara tidak langsung yang berlaku dan menyebabkan orang Melayu bernasib malang lah. Okey, untuk pengetahuan saudara-saudari ya, antara benda yang paling besar lah yang saya tak pernah sebut lah dalam mana-mana saya punya live video ataupun ketika saya bersama dengan Ustaz Ibn Rijal dan sebagainya, sebab saya pun tak berani juga, ialah peristiwa berkenaan kenapa Tengku Kudin
Tengku Kudin ya, yang meninggal pada tahun 1831 menyertai perang. Dalam Singapore Chronicle 1832 dilaporkan bahawa kumpulan Haisan telah mengebom rumah Tengku Kudin kerana pada ketika itu menurut laporan ataupun risikan British yang dikongsi bersama dengan kumpulan-kumpulan Kursi Gelap di Pulau Pinang mengatakan bahawa sekiranya Tengku Kudin ini tidak mati, maka dialah yang bakal menjadi Sultan Kedah lah. Dan ketika itu pun kalau dibaca, kalau hampa baca dalam laporan-laporan British di Sumatera, memang menyebut tentang anak Tengku Hitam, iaitu adik Sultan Ahmad Tajuddin yang bongsu sekali, menyebut tentang anak itu yang akan diberi kuasa lah untuk menjadi Sultan Kedah. Dan hal inilah yang menyebabkan British menggunakan hikmat Kunci Gelap untuk membunuh ataupun cuba untuk memadamkan semangat orang-orang Kedah dengan cuba membunuh Tengku Kudin lah. Di dalam laporan itu juga disebut bahawa kesemua ahli keluarga Tengku Kudin meninggal dan dia seorang yang tempang lah. Orang tempang lah. Itu gambaran yang diberikan oleh British berkenaan dengan Tengku Kudin. Saya bukan apalah, saya kena sebut juga sebab saya tak tulis dalam buku pun, saya tak tulis benda ni. Sekadar saya nak bagi makluman lah kepada kawan-kawan semua lah. Dan semoga menjadi peringatan lah. Okey, seterusnya nak push duit ke mana? Okey. Seterusnya ada saya kongsi juga dua post berkenaan dengan Kongsi Gelap di Perak lah. Dan yang paling terbaru saya sebenarnya saya duduk buat saya kutuk kalau Kedah. Jadi Sabni ni dia, saya duduk cerita sebuah sikit ke dah. Jadi Sabni ni dia duduk carilah, cari, dia jumpalah berkenaan dengan Kongsi Gelap Perak. Dan kalau apa pasan berkenaan dengan cerita pemburuan pemburuan apa ni, Raja Ismail Perak, yang dikatakan kalau dalam buku Perak, Hulu Perak, Sejarah Hulu Perak, Raja Ismail telah melarikan diri sampai ke kawasan Hulu Perak lah, terutamanya di antara Sepadang Baling dan sebagainya. Tetapi akhirnya dia ditangkap lah, Raja Ismail ni, dan dia bawa ke Kedah. Dan orang yang menangkap dia adalah kumpulan Haisan, bukan orang Melayu kita. Dan sebelum tu lagi, pada tahun 1825, kalau hampa tengok dalam sejarah Perang Kedah Siam juga, seorang Cina bernama Low Achong. Low Achong, ada saya tulis dalam buku Gajah Putih. Dalam buku ni pun ada. Saya tulis tentang sekiranya Sultan Perak berjaya dikalahkan, maka Low Achong akan menjadi Raja Perak dengan nasihat daripada Ligo. Sebenarnya hubungan Haisan ataupun Jihin memang berlangsung dengan Raja Ligo lah. Dan pada ketika ini juga di Siam sudah ada birokrat-birokrat berbangsa Cina yang dikenali sebagai Kunak. Kunak ni orang-orang ataupun satu kumpulan pedagang yang kemudiannya menjadi pembesar-pembesar kepada Raja Siam. Dan di bawah pembesar-pembesar ini, mereka telah diberi beberapa kawasan lah, tetapi tidak diberi duit lah, tak bagi duit lah. Jadi dalam, saya tak ingat lah buku mana saya baca tu, tapi daripada terbitan White Lotus menyebut untuk mendapatkan hasil, maka Kunak telah mencadangkan perluasan kuasa dibuat oleh kerajaan sukut, kerajaan Cakri. Dan disebabkan itulah daripada tahun 1800 sampailah 1869, kerajaan Cakri telah meluaskan kuasa di seluruh sempadan dia, termasuklah di Keboja, di Tanah Melayu, di Myanmar dan sebagainya lah. Ini semua akibat daripada politik dan ekonomi yang digerakkan oleh kaum Cina lah. Malah sampai sekarang pun
Keluarga Kunang ini masih lagi menjadi antara keluarga yang kuatlah di di dalam dinasti Siam. Dan pada zaman ini saya cerita sikit lagi berkenaan Siam saya cerita sikitlah. Pada zaman Mongkut dan Vajiravut. Ketika Mongkut pada tahun 1901 di dalam Bangkok Post, Mongkut telah mempertikaikan kedudukan orang Cina di dalam istana Bangkok. Disebabkan dia kata disebabkan pengaruh pengaruh Cina ini telah menyebabkan istana Bangkok tidak dapat bergerak dengan baiklah. Jadi dia pertikai dan ada cubaan membunuh Mongkut. Saya baca tu dalam buku Stephen Sterling. Stephen Sterling apa tajuk dia? Lord of Rim. Dan disebabkan percubaan membunuh itulah, maka Raja Siam telah menubuhkan pasukan khas. Pasukan pengawal khas yang mengawal Raja Siam lah. Dan kalau hampa tengok masa mereka buat perayaan apa hari sambutan raja apa-apa, akan tengok lah. Ada satu pasukan berkuda, cavalry, yang akan pakai topi berbulu macam macam apa askar Britain yang duduk jaga istana Buckingham tu. Yang tu pengawal khas yang memang ditubuhkan pada zaman Mongkut. Dan mereka tu lah yang mengawal Raja Siam. Itu bukan saya saja lah tu. Dan penubuhan inilah yang menyebabkan ketika berlakunya rampasan kuasa pada tahun 1939 oleh Pibu Songram, berjaya, tetapi tidak dapat membunuhlah, tidak dapat menjatuhkan Raja Siam secara total, disebabkan dia ada lebih kurang 4,000 pengawal khas. 4,000 kan 400 saya tak ingat. Okay, itu satu plot lah. Okay. Dalam situasi politik semasa, saya bukanlah nak cerita politik, tapi saya nak membuka fikiran saudara-saudari sekalian tentang macam mana China ni boleh survive di Malaysia lah. Okay. Masyarakat China, dia ada 5 keluarga: Hokkien, Hakka, Teochew, Kek dan Hai Lam. Masing-masing mempunyai tugas tersendiri dan mempunyai perniagaan ataupun jenis perniagaan dia yang tersendirilah. Bagi orang Teochew dan Hokkien, mereka lebih bertumpu kepada perdagangan dan peruncitan beras lah terutamanya. Bagi Hai Lam, dia banyak buka kedai makan. Hakka, dia lebih kepada pelumbungan. Kek, dia adalah sub kepada Hakka. Dan dia lebih kepada raja-raja kasar lah, buruh kasar lah. Dan sebenarnya dalam masyarakat Cina, di dalam 5 suku kaum Cina ini, Hakka yang paling dominan. Dan kalau hampa tengok, contohnya Lee Kuan Yew daripada keturunan Hakka. Kumpulan Hai San daripada Hakka. Kalau hampa tahu tentang orang kata apa, rusuhan di Sarawak pada zaman James Brooke, saya tak ingat kumpulan tu, tapi hampa boleh cari dalam dalam Google, riot di Sarawak pada zaman James Brooke. Mereka juga daripada kumpulan Hakka. Jadi secara umumnya yang paling dominan adalah kumpulan Hakka daripada segi kuasa. Tetapi daripada segi kekayaan, kumpulan Hokkien adalah kumpulan yang paling kaya. Dan bersama juga dengan kumpulan Teochew lah. Sebenarnya Teochew ni dia sub kepada Hokkien. Okey. Jadi mereka ni semua bergerak di dalam komuniti tersendiri dan mempunyai peranan masing-masing lah. Okey. Saya pernah cerita kot. Saya pernah cerita tentang bagaimana penubuhan UKM, Dewan Bahasa dan Pustaka dan sebagainya lah. Okay, untuk makluman kawan-kawan semua, saya rasa hampa boleh cari dalam YouTube saya yang bertajuk MCA, aku tak salah saya. Hampa boleh cari dekat situ, saya ada cerita tentang tekanan-tekanan yang dibuat oleh kaum Cina ini telah berjaya membuka ataupun memberi kelebihan kepada mereka lah. Sebagai contohnya,
laporan Bans ataupun laporan untuk kita sekolah, sekolah. Laporan Bans dan pegawai-pegawai British telah menolak sepenuhnya penubuhan sekolah jenis kebangsaan. Tetapi hal ini tidak dipersetujui oleh Tunku Abdul Rahman atas desakan kaum Cina dan menyebabkan sekolah Cina dibuka lah sampai hari ini. Dan di dalam buku The Chinese Politics in Malaya, tulisan Hempek Kun, dia menyebut tentang pemberian 2 juta ringgit oleh MCA dari, kepada UMNO lah, dan duit itu digunakan untuk membuka sekolah-sekolah kebangsaan Melayu. Selain daripada itu, antara kejayaan MCA, ni cerita lama lah, cerita lama sejarah. Antara kejayaan MCA ialah selepas tamatnya Perang Dunia yang kedua, mereka telah memohon lebih kurang 600 ribu ekar tanah yang pernah diusahakan, iaitu tanah-tanah getah yang pernah diusahakan oleh British. Jadi sebahagian besar tanah-tanah ini telah diberikan secara pajakan kepada kaum Cina. Lebih kurang 500, lebih kurang, kalau tak salah saya, lebih kurang 50,000 ekar tanah telah diberikan kepada kaum Cina untuk membuka kampung baru. Jadi benda ni orang Melayu tak dapat faedah apa pun. Tetapi saya pun tak tahulah apa yang orang Melayu fikir yang menyebab yang terlalu bergantung kepada politik. Sebenarnya politik orang Melayu tidaklah menekan orang politik, tetapi lebih kepada follow the flow. Sedangkan kaum Cina punya politik ialah menekan lah. Okay, so sekarang dah waktu azan, saya nak habiskan ni. So kepada kawan-kawan semua yang mana berminat nak dapatkan buku saya ni, saya nak habis, saya tak mau fikir dah buku ni, saya nak move on. Pandai-pandai hampa lah, saya pun tak boleh nak kongsi semua, kena cari, hampa kena cari sendiri dan baca lah. Okay, untuk dapatkan buku ni harga dia RM40 siap post. Hampa boleh PM saya, inbox saya. Hampa tak boleh WhatsApp sebab WhatsApp handphone saya masalah, saya pakai handphone lain ni, handphone yang nombor lagi satu tu memang masalah sikit. So itu sajalah daripada saya. Teruskan membaca, janganlah berpihak kepada satu pihak saja. Politik Melayu seriously memang tak menguntungkan kita orang Melayu secara total. Memang kita rugi banyak. Okay, so lagi satu sebelum tu, yang terakhir, kita kena kaya lah. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nak tutup? Tak apa, nanti beritahu. Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.